Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rabbani bin Zulkifli dan bersama rakan-rakan saya, kami ingin membentangkan tentang Ibnu Miskawi. Saksikan dan dengarkan. Kita mulakan riwayat hidup Ibnu Miskawi dengan saya memperkenalkan nama sebenar beliau. Nama sebenar Ibnu Miskawi adalah Abu Ali Ahmad Ibnu Yaakob Ibnu Miskawi. Beliau lahir pada 936 Masihi bersamaan 322 Hijrah. Gelaran bapa falsafah etika Islam diberi kepada beliau lantaran beliau banyak memperkenalkan etika-etika Islam yang berkaitan dengan falsafah dan isu semasa. Beliau meninggal pada 1030 Masihi bersamaan dengan 9 Safar 421 Hijrah. Pendidikan Ibnu Miskawi. Beliau mempunyai masalah pendidikan atau faktor keuangan. Namun, beliau teruskan pelajarannya melalui pembacaan buku, iaitu buku sejarah, filsafat dan sastra. Beliau juga mahir dari ilmu matik, ilmu fiqh dan hadis. Manakala sahaja kimia, beliau mempelajari daripada gurunya iaitu Abu Talib Al-Razi. Pekerjaan Ibnu Miskawi. Beliau merupakan seorang tokoh falsafah, ahli sains, penyair, sejarawan Parsi yang berasal dari Rey Iran. Beliau merupakan ahli politik yang aktif pada zaman berakhir. Beliau juga merupakan ahli falsafah Islam yang mengambil berat berkaitan dengan isu etika. Beliau juga merupakan penulis utama dalam kerja-kerja Islam yang berkaitan dengan etika-etika falsafah dengan terbitan buku yang berjudul Tadhib Al-Akhlaq, iaitu penerangan etika yang khusus memberi fokus terhadap praktikal etika, konduk dan penyempurnaan watak. Ibnu Miskawi merupakan seorang ahli falsafah yang sangat terkenal yang mementingkan soal etika. Beliau banyak menghasilkan karya sangat tersohor dan juga terkenal. Antaranya ialah Tahzibul Akhlaq wal Tahzir al-Akhlaq yang membahaskan tentang kesempurnaan etika. Dalam Tahzib al-Akhlaq, Ibnu Miskawi sangat menekankan mengenai ahlak yang khusus dan beliau sangat memberi fokus mengenai praktikal etika dan seorang manusia. Akhlak merupakan salah satu konsep yang dititikberatkan oleh Ibnu Miskawi. Beliau memecahkan akhlak itu kepada tiga jenis bahagian, iaitu kedudukan tengah, utama dan harmoni. Namun, dia mengambil berat kepada kedudukan tengah. Kedudukan tengah ini dibahagikan kepada tiga jenis frasa, yang di mana frasa ini bila digabungkan, maka terbentuklah sebuah manusia yang kukuh. Yang pertama iaitu keperluan manusia, dan yang kedua tentang jiwa manusia, dan yang ketiga iaitu yang paling penting iaitu hubungan manusia. Kami juga telah mengarang kitab yang dinamakan Kitab Tartibus Sa'adat, yang mana kitab ini mengarang dan membahas tentang politik dan etika mengenai Bani Abbas dan juga Bani Buai. Dan beliau juga telah mengarang satu lagi kitab yang dinamakan Tajaribul Umam, yang menceritakan tentang banjir besar, dan kitab tersebut telah tertulis pada tahun 369 Hijrah atau bersamaan 979 Masihi. Tambahan pula, Ibnu Miskawi telah mengemukakan satu falsafah utama yang menjadi tauladan kepada masyarakat Islam pada ketika itu, iaitu falsafah etika. Falsafah ini juga dikenali sebagai etika hidup. Etika hidup mempunyai beberapa bahagian, antaranya ialah pertama, pegangan agama yang mantap. Beliau berpendapat bahawa matlamat utama setiap agama adalah untuk melahirkan akhlak yang mulia. Ini tidak akan terhasil apabila setiap individu percaya bahawa agama adalah sesuatu yang perlu untuk jiwa. Menurut beliau juga, individu juga seharusnya mendapatkan sesuatu ganjaran di dunia mengikut taraf dan kedudukannya. Dia tidak berhak untuk meminta sesuatu yang bukan haknya. Tidak boleh mengurangkan apa yang telah diberikan kepadanya, sentiasa berpandukan kepada ajaran agama serta berakhlak mulia. Seterusnya, mengetahui hakikat jiwa setiap individu juga harus mengetahui apa itu jiwa, dari apakah ia dijadikan dan kenapa ia dijadikan kepada diri manusia. Beliau berpendapat bahawa jiwa bukan satu bentuk fisik yang boleh dilihat dan bukan satu barang yang bernilai atau satu bahagian daripada perkara tersebut. Ini kerana kedua-dua perkara tersebut tidak boleh menerima perubahan, sedangkan jiwa menerima perubahan. Jiwa ditakrifkan oleh Ibnu Miskawi ialah satu perkara yang dapat dirasai berdasarkan ilmu pengetahuan yang berbagai. Di samping itu,
bersahabat dengan orang yang baik. Menurut beliau, hakikat manusia yang mempunyai keperibadian yang baik itu secara semula jadinya adalah sedikit. Manakala manusia yang mempunyai keperibadian yang kurang baik itu secara tabiinya jumlahnya adalah ramai. Dan di antara keduanya ada golongan yang bersikap sederhana. Golongan ini akan berubah melalui cara bersahabat mereka sama ada dengan yang mengajak mereka ke arah kebaikan dan mereka akan melakukan kebaikan. Dan dengan golongan ataupun dengan golongan yang mengajak mereka melakukan kejahatan yang mereka akan melakukan kejahatan. Selain itu, Ibnu Mishkaweh juga mempunyai falsafah lain seperti falsafah metafizik. Falsafah metafizik boleh dibahagikan kepada empat konsep. Yang pertama, konsep ketuhanan. Yang kedua, konsep kenabian. Yang ketiga, konsep imanasi. Dan yang keempat, konsep jiwa. Mishkaweh tidak kurang hebatnya jika ini dibandingkan dengan ahli falsafah lain dalam pemikiran falsafah. Terutamanya, falsafah akhlak dan etika. Ini kerana ahli falsafah sebelumnya lebih cenderung kepada bidang sains dan matematik seperti Al-Khindil dalam bidang logik dan ketuhanan. Pada zaman Mishkaweh, di mana beliau telah meletakkan falsafah akhlak sebagai perkara yang paling utama, di samping itu Mishkaweh juga telah mengubah situasi ini dengan meletakkan asas-asas akhlak dari sudut teori dan praktikal, terutamanya dalam kitab As-Sa'adah dan Tahdid Al-Akhlaq. Mishkaweh memberi pandangan khusus terhadap bidang etika di mana bidang ini merupakan lapangan utama kajiannya berbanding bidang-bidang lain. Dalam bidang etika, hasil karya beliau ia boleh dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu kumpulan pertama adalah himpunan pepatah akhlak, manakala kumpulan kedua adalah memberi tumpuan khusus kepada masalah akhlak dan membincangkannya secara ilmiah. Kesimpulannya, Ibnu Mishkaweh ini merupakan seorang tokoh falsafah yang terkenal dan berkaliber sehingga beliau diberi gelaran yang hebat, iaitu bapa falsafah etika Islam, mesti karya falsafah etika yang terdiri tahdid akhlak wa tahdid al-akhlaq, iaitu pendidikan budi dan pendidikan akhlak. Oleh itu, kesannya ia telah mengubah cara kehidupan masyarakat Islam ke arah yang lebih baik dan berkembang. Sekian daripada kami mengenai Ibnu Mishkaweh. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.